Wow. Yeah, I just thought, bahwa itu kan, orang tahu artinya video waktu itu. Kau. Preyu, ini dalam cai. Kamu punya pun ada cakap. Wow. Kau. Of India. Kau. Dinosaur. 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 Elephant. Tiger. Cow. Tiger of Africa. Buffalo. Sheep. Dog. Dinosaurus. Dolphin. How? Sheep. Moo. Black dolphin. Lion. God. Dog. Dolphin. Camel. Dinosaur. Moon. Dinosaur. Okay. Very good. Thank you.